Baik, saudara, jualan pra-Ramadan Melaka Madani 2023 bakal berlangsung esok di Pasar Tani Bukit Katil. Ia bakal menempatkan 50 gerai menjual barangan makanan termasuk keperluan harian seperti minyak masak, ayam dan sayur-sayuran. Menurut Biro Ekonomi DMDI, Datin Sri Azrin Abu Noh, pulangan jualan disasarkan sehingga RM200,000. Penganjurannya direalisasi dengan kerjasama Dunia Melayu Dunia Islam DMDI, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma dan Jabatan Perkhidmatan Veterina. Jualan Praidilfitri Melaka Madani 2023 juga akan diadakan di lokasi yang sama pada 20 April depan. Objektif kedua-dua program ini adalah untuk meningkat keupayaan ekonomi para peniaga dan menstabilkan kos sara hidup rakyat, khususnya semasa musim perayaan. Antara empat teras strategik utama Melaka Madani ini adalah membina semula ekonomi selepas fasa COVID-19. Beliau memaklumkannya di air keruh.